Hello, Assalamualaikum. Hari ini cikgu nak tunjuk cara-cara masuk parking sisi lagi. Ramai permintaan minta cikgu tunjuk cara-cara untuk masuk parking sisi. Nak tengok? Let's go. Okey, jom. Laras pak duduk, pastikan brek tangan ditarik. Jangan lupa pakai tali pinggang kereta. Laras. Jom, let's go. Okey, nak masuk parking sisi ni, saya awak kena ambil side belah kanan sikit eh. Saya awak kena ambil side belah kanan sikit. Nampak tak? Biar ada ruang belah kiri ni. Biar ada ruang belah kiri. Kalau saya awak tak ambil side belah kanan, awak duduk belah kiri, kalau pusing tu, risiko dia akan naik divider. Ni kita nak berjauhi. Menjauhi kan? Betul lah tu. Senang kata taksi dekat dengan divider lah, nak jauh dah. Kemudian awak nampak side mirror tu kan? Nampak kan side mirror lebih sikit, buci dia. Pusing habis terus. Pusing habis terus. Kemudian awak rapat ke kiri. Untuk calo-calo Nasro, kita just ikut ni lah. Papa tanda sebenarnya lah. Papa tanda. Papa tanda sama dengan set mirror. Ni bukan papa tanda, ni papa tanda. Papa tanda dengan set mirror. Okey. Aku pusing pening kepala aku cami. Set mirror sama dengan papa tanda. Kemudian rapat ke kiri sikit. Kan macam nilah. Dia divider. Nak tahu kenapa kena rapat ke kiri supaya okey, terjauh dengan garis lain. Garis sini. Kemudian sini kiri, set mirror dah sama. Pusing habis belah kiri. Ingat eh, step pertama pusing kiri eh. Pusing kiri. Pusing kiri. Okey, bila dah nampak bucu tu, main nak bagi peher lagi. Bila dah nampak side mirror ni, side mirror ni, awak duduk ni, tengok side mirror belah kanan ni. Kereta ni sama dengan bucu ni. Sama dengan bucu ni, awak stop kereta tu. Stop, tayar akan jadi macam tu eh. Tayar akan jadi macam ni. Kemudian macam cikgu ayat sebelum-sebelum ni, kalau awak pusing pun habis belah kiri, nak bagi straight tayar dua kali belah kanan. Kalau awak pusing pun habis belah kanan, nak straight tayar dua kali belah kiri. Okey, ni tayar belok tak? Okey, pusing dua kali. Satu, dua. Okey, dua kali. Nampak tayar straight. Kemudian pulak. Step seterusnya, tayar ke kanan belakang tu. Awak nampak tak tayar ke kanan belakang tu? Hampir-hampir nak pijak garis saya putus-putus. Hampir-hampir eh. Jangan pijak. Hampir-hampir sahaja. Hampir-hampir. Ikut apa yang cikgu ayat ni. Hampir-hampir eh. Hampir-hampir. Kemudian awak pusing belah kanan habis. Pusing belah kanan habis. Okey, pusing belah kanan. Barulah kereta stop, baru betul steering. Jangan kereta tengah duduk tahu nak betul steering. Tak si. Awak undur, stop, baru betul steering. Nak tubik pun sama. Pusing steering dulu, baru gerak. Tak si sambil gerak sama pusing. Haa, betul steering. Okey, kalau macam ni ni, kalau macam ni ni okey lah ni. Okey dah, ada jauh lagi bumper belakang, tak lebih garis kan. Okey, depan pun comel macam cikgu. Okey, kalau macam ni ni, kalau tak saya bagi risiko kan, depan ni macam tak ada ruang kan, macam tak ada ruang, awak kena undur sikit lah. Awak kena undur sikit. Okey, pakai undur sikit. Awak tengok dekat side mirror belah kanan dah. Side mirror belah kanan, undur je sikit. Undur sikit je, biar ada ruang belah depan. Okey, bumper lebih tak tu? Kalau tak lebih, buat macam mana? Set. Tak jadi, kena set gitu. Okey, ada ruang ada depan. Angguk. Okey, take to big dia pijak tak? Tayar kiri sebelah depan pijak tak garis dia? Cuba tengok alih dia. To big tak? Kena tak? Tak kena. Okey, kali yang tak biasa lagi, awak start dulu, awak ikut so dah. Ha, kemudian pusing.
Kalau susah pakai sisi. Okey, untuk tips seterusnya, awak boleh komen dekat bawah.